Matheus Tinbouden bakal buat kemunculan pertama bersama Terengganu menentang JDT. Pemain pertahanan kacukan Belanda Indonesia, Matheus Tinbouden yang mengalami kecederaan pada perlawanan pramusim berkemungkinan bakal membuat debut pertama beliau bersama skuad Sang Penyu pada perlawanan hangat malam ini menentang Johor Darul Takzim. Beliau terlepas beberapa perlawanan awal liga akibat kecederaan yang alami beliau ketika perlawanan pramusim. Kehilangan tonggak utama seperti Safawi Rasid, Afyar Rashid dan terbaru Safwan Mazlan membuka ruang kepada bekas pemain Feyenoord itu untuk beraksi bersama Terengganu. Bermain di posisi tengah bertahan, sudah pasti khidmat beliau ditagih oleh Tomislav Stenbragner untuk memastikan bahagian tengah berfungsi dengan baik dan mampu bertahan sebaik mungkin dari serangan pemain JDT yang mempunyai kualiti yang sangat baik. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.